guys, welcome back to my channel. Today we are all about football. Kita orang, me and Aiman, my cousin, kita orang berdua akan tengok bola dekat JDT Stadium. Hari ni perlawanan antara JDT dengan Terengganu. Nanti bila aku dah sampai, nanti aku tunjuk korang lah suasana dekat sana macam mana semua. Aku dengar-dengar stadium macam stadium Eropah. Betul ke tak betul? Later I'll show you. Let's go. Amat gelap. Tak apa, gelap guys. Nanti dah sampai, I will show you guys lah . Stay tuned guys. Okay guys, sekarang kita dekat daerah mana ni man? Daerah ni masih lagi Lakin. Lakin . Kita masih nak daerah Lakin. Aku rasa kita lambat ni, tapi kita sempatkan lah. Dia perjalanan dia dalam 30 minit lah. Dalam 30 minit ke stadium JDT yang baru. Dia kalau stadium Lakin dia betul-betul sebelah rumah nenek aku je guys. Tapi diorang dah pindah kan. Orang stadium dia Singapore. Okay guys, sekarang kita dah nak sampai. Man, are you ready? Amin. Let's go. Oh my god. Mesin dia ni. Hura. Hura. Okay guys, ni kita belok kanan. Ni terus. Dah pas tu nak sampai. Nanti dah nak sampai sini, aku tunjuk korang suasana ni. Okay guys. Korang stand by je. Traffic ni lama. Lama. Tulang je. Okay. Guys, kita dah nak sampai. Boy, jam Asia guys. Guys, jam Asia. Macam mana Asia ni? Kita dah lambat Asia. Okay guys, nanti aku jumpa korang lepas traffic line ni. Aku ambil video lagi. Okay guys, tunggu. Okay guys, kita dah lepas ni. Let's go. Kita nampak stadium kat situ kan? Dah nampak kan? Oh, okay gang. Come on guys! Dari sana dah penuh lah. Macam mana kita nak masuk guys? Nak masuk dari mana? Alamak guys! Mana Syah? Sekejap guys, aku call pakcik aku dulu . Okay guys! Okay, korang nampak stadium tu? Mantu guys. That's my uncle guys, Yo uncle! What's up man? Okay, this is my uncle, he's working today. Steady bosku! Alright. It's getting real guys, Bang, cakap hello bang.
Mantul. Guys. Sampai, man. Let's go, man. Let's go, let's go, let's go, let's go. Aku nak pergi. Okay, guys. Kita sampai. Let's go. Aku meninggalkan, aku meninggalkan. Okay, gang. Sekejap, eh. Okay, guys. Kita dah sampai JDT Stadium, Johor Stadium. Dekat daerah Gelang Patah mana? Yes. Okay, man. Ni kali pertamanya kita datang sini. Aku dengan Aiman. So, kita ada gairah sikit. Let me show you. Let me show you guys the view, okay? Wow. Oh, it's my uncle here, man. You're my man. My man. How are you, man? How are you, man? Okay, come on. Masuk. Boleh bawa masuk air ke tak? Tahu. Boleh bawa masuk air tak? Air kat vending machine tu. Kau kalau mandai lah. Kau minum, kau beli air vending machine tu. Kau tak dalam beg. Aku tak boleh bawa masuk air lah, guys. Kat sini tak boleh. Ramai ni, geng. Okay, geng. Nanti kita jumpa bila dah nak masuk. Stay tune, eh. Kalau Pak Abah Fahmi pun nama dia tak ada lah. Okay, guys. We are right in front of the stadium right now. Let's go, man! Let's get it going! Aku actually excited gila, guys. First time, man. Memang baik, eh? Memang baik, guys. Kita main tiket kat gate A. So, kita kena pergi gate A. Man, gate A mana, man? Sana, boleh kat sana. Guys, jumpa korang kat depan gate, eh. Man, aku takut ada copyright tu, man. Tapi kita banyak borak lah, so tak dengar lagu dia, kan. Boleh masuk juga? Okay, masuk je. Macam ni, man? Masuk je. Okay, gang, aku dah masuk ni. Boleh masuk, man? Mantul lah, boleh masuk lah. Tak ada. Bang, let's go, man. Okay, man. Pasal ni, man. Excited. First time, eh? Kamu orang first time, man. Jom. Ni ke? Eh, man, kita pergi toilet dulu, man. Toilet dulu. Let's go. Celebrate tu. Kata. Sini. Sini boleh. On. Dia menjadi-jadilah, guys.
guys, bulu rumah aku guys. Let's go boy. Baiklah Faizan. Gol! Mantap siap guys. Goal line is 1-0 on the 7th minute. What a header by Bergson. Terengganu just got ya equalizer. What a dribble by Manuel Ott. What a goal by Bergson. Man, macam mana goal dia tadi? Terbaik. Macam mana sikit? Sini sikit. Half time. See you guys in a while. Guys, half time resume. Injured, keeper injured guys.
Okay guys, game dah habis. Final score 2-1 in JDT's favour. Sangat terbaik. Okay guys, that's the end of the match for today. JDT punya fans masih ada kat dalam. And few more people here. Guys, on the next match. See you guys. Okay, bye bye everybody. Don't forget to like, comment, and subscribe to my channel. Take care, everybody. Bye bye.